Hai Assalamualaikum nama korak and welcome back to my youtube channel So kepada yang baru pertama kali sampai kat channel youtube aku Jangan lupa klik subscribe dan jangan lupa tekan button notification So sebenarnya untuk uh, video kali ini Aku nak buat lebih kurang macam vlog kot uh, Lebih kurang macam Yalah aku nak buat vlog pun sebenarnya aku segan nak cakap kat orang tengah-tengah ramai macam tu So aku masih tak ada skill tu Plan asalnya aku nak pergi sini ke lah Tapi disebabkan aku silap susu cuti Enak So event tu pun dah lepas uh, Aku turun ke KL untuk buatlah apa-apa aktiviti yang perlu dekat KL tu Aku mula-mula aku ada tanya lah Aku punya junior ku Hazwan uh, nama dia uh, dia juga salah seorang hype beast yang agak hebat juga aku tengok item-item dia kan ok tak boleh nak cakap lah initially aku plan nak jumpa dia tapi dia tak available so dia pun pass barang tu dekat bini dia dan bini dia suruh aku jumpa dekat uh, Megan Avenue aku pun tak tahu mana so yelah sampai KL automatic aku on your wish tutap-tutap sampai dekat Megan Avenue so selepas aku meet up dengan dia punya wife tu lepas aku barang dia lah Tada, walaupun aku tak pergi sini ke lah at least aku ada souvenir daripada sneaker lah tote bag ni ada tulis PKL kat depan ni kepada yang tahu tu tahu je lah ha, orang macam aku ni first time lah aku ada barang daripada PKL aku sebenarnya plan nak beli lama barang daripada PKL tapi hasil sold out dia mungkin lah untuk item ni aku nak ucapkan terima kasih kepada Hazwan dan bini dia kerana tolong COD dan tolong jadi proxy aku untuk beli item ni ha, Hazwan pun tolak kat aku harga retail je ya, benda ni so untuk sizing ni aku ambil SL Ha, ni korang boleh tengok, korang boleh ke lama website ni untuk check it out barang-barang dia sebenarnya dia ada bagi aku beberapa item aku tak tahulah item ni sebenarnya pre-gift daripada event ataupun dia bagi aku tak tanya sangat ha, ni satu lagi item, ada tulis TNT Co yang ni kosnya lebih kurang macam tagging kot sebab ah, nak, eh, yang atas ni bersih And Then yang ni tagging dia aku pun tak tahu nak buat apa dengan benda ni nanti dulu, dulu aku fikirkan so kita tengok dulu barang dia, tengok buku sandal dia nampak agak premium lah dengan ziplock tu boleh ya bagi dalam plastik bodoh je kan tapi dia bagi dalam ziplock baju official event nikelah 2022 so kalau tengok kat belakang tu uh, ada tulis uh, sneaker lah uh, logo ni uh, bukan logo lah uh, design ni diilhamkan oleh uh, free tedelia aku pun nak sebut berpusing mat dia punya nama dia tu so dia ni ataupun nama sebenarnya Azwan kot Azwan ha, dia banyak lah Kau boleh tengok lah dia punya portfolio dia memang dia banyak bekerja juga dengan big-big brand macam Kiel aa ha, aku dah lupa apa dia so kau boleh tengok lah google lah pasal brother ni memang kerja-kerja dia mantap lah kat depan ni ada tulis PIK lah ha, sebab dia biasa PKL tapi dia tulis PIK lah ha, nak represent sneaker lah tu lah and then kat atas ni ada tagging uh, logo yang ni mamak, mamak uh, antara founder P.K.L uh, dia tulis kat bawah tu made in Pluto aku tengok dari segi kain ni aku tak tahu kain ni dia pakai uh, jenis apa, nampak macam full cotton pun tak pasti juga sebab kain dia uh, taklah nampak tebal sangat Uh, taklah nampak nipis sangat so just nice je lah cuma aku agak kecewa sikit lah dia punya printing belakang tu aku tak tahu ada masalah apa tak tahu kalau jelas ke tak nampak macam warna tu aku tak tahu adakah warna ni memang purposely macam tu ke macam ni. sebab kalau tengok kia kita tahu dia ada dia ada shadow tapi ada nampak macam fading on certain area kan macam ni aku ambil size SL kalau aku tengok kat sini, peak to peak dia adalah uh, lebih kurang 23.5 ataupun 24 inches macam tu uh, bersamaan dengan uh, 60 cm dari segi fitting lah aku boleh cakap benda ni true to fit. Uh, walaupun nampak macam oversize ialah aku biasa pakai L tiba-tiba yang ni SL so aku rasa true to fit. Uh, cuma dia punya lengan ni kalau siapa tak gemar dia dah, dia dah nak dekat aku punya siku kan Uh, tapi okey je bagi aku. Just nice lah. Untuk trend sekarang kalau tengok banyak budak-budak streetwear kan. Dia pakai baju ni agak uh, lengan ni panjang sikit lah. So dia dah tak ada zaman macam dulu-dulu yang fit-fit kan. Fit And then lepas aku si odi baju ni. Aku sebenarnya ada plan aku nak ke Pavi KL. Uh, aku pun keluarlah daripada Megan Avenue tu. Aku U-turn. And then aku lalu jalan Tun Razak. Ha, siapa yang tahu jalan tu normally orang lalu nak ke KSCC, ke Pavi kan. And then in the middle tu, aku macam pasal ada satu flyover. Sebab aku ingat dulu macam ada satu construction aku naik atas flyover tu. And then flyover tu lead aku ke Pavi. Uh, sebab waste time tu pun dah tak boleh nak detect jalan. Memang berserabut gila. Uh, tak nampak lah. Kereta aku sebenarnya duduk kat mana. Tapi itulah betul lah orang cakap. Perempuan selalu betul kan. Bila aku cakap jangan naik flyover tu, aku pun gatal naik. Bila aku naik flyover tu, aku end up. Aku macam tak ke pavi Bukit Bintang. Aku sedar-sedar, eh kenapa ada IKEA ceras dekat belah kiri tu kan? Aku pun nak avoid lah, nak ke area kawasan IKEA ceras tu. Yalah, kalau siapa yang tahu, Dekat jalan Pilu tu, Yang tahu-tahu je lah kan? Aku ambil satu lagi. Dan aku punya wish pun tengah bengong. Sebab macam jalan tu jalan baru Sedar-sedar apa Aku dah termasuk max Tengok-tengok tempat yang aku beli U-turn Tu dia 9km lagi So aku pun just tak apalah Pasrah Mungkin aku nak U-turn balik Bayang lah Sampai-sampai ke aku dah sesat 18km So aku pun just Terus-terus 3km lagi aku nak sampai sana Aku change plan Why not? Alalang aku dah tersampai sampai Bukit Jalil yang lagi besar. Mungkin lagi besar daripada Perlis tu. Sampai-sampai, hu, oh, Bukit Jalilnya bukan yang macam aku tengok dululah. Yalah, aku tak dibayang macam mana orang pergi konsert bila Ali. Sudahlah pergi menapak jauh macam tu. Lepas tu kena pakai jauh, jalan jauh, tengok-tengok stage pun jauh daripada penonton. Tak kena ya. Kalau korang biasa masuk entrance parking mid Valley tu kan. Kau kena decide dah mana yang kau nak macam aku, aku sampai mid valley tu aku decide aku nak the garden je. Aku tak nak mid valley Ha, so, macam ni. Ada satu bangunan tu je. So, aku just pilih A, B, C, D. A, eh, C ke D aku pilih. Rupa-rupanya C tu aku pusing keliling. Mana aku punya entrance ke tak? Sampai-sampai aku masuk tempat loading barang tu kan. Tengok-tengok rupanya aku dah tawaf sekali. Hampir-hampir ujung aku dah macam nak menyumpah. Aku jumpa. Tak kesakit hati impression aku lah pasal apa Bukit Jalil tu jalan Maybe uh, shopping complex tu buka terlalu awal. Aku rasa kalau tak ada COVID pun macam tu je lah dia punya sambutan dia. Okey, yang aku perasan lah dekat Pavi Bukit Jalil ni yang dia punya dia nak kata apa susah juga orang pinin panggil first floor. Kadang upper ground, ah uh, lebih kurang ground floor lah senang cerita. Ground floor dia kalau boleh kata dia punya area ground floor and first floor tu je yang Memang, Occupied tu pun ada banyak lagi Lohong-lohong uh, dekat lot-lot kedai tu Memang banyak sangat lot kedai yang tak masuk lagi And then, aku pergi ke Sen. Yang aku nampak, dua kedai ni, dia isolated dekat atas ha, Sport Direct dengan Toys R Us ha, Lepas tu, dia ada Daddy Cinema ha, Siapa yang tahu Dadi Cinema dekat pavi Bukit Bintang tu kan ha, Benda yang samalah dekat situ Aku masuk Pak Sen, tak ada apa. And then aku pun pergilah spot direct. Memang nak kill the time lah. Sebab aku nak tengok apa yang menarik. Aku mula-mula time tu aku dah fitting uh, baju Selangor home. Aku test-test je -test, kalau siapa yang biasa tahulah sizing Joma ni kan lucah tak lucah dia kan. Tapi bila aku keluar dari fitting room tu, uh sayang. Ada defect berbulu. So aku tanyalah tinggal display ke baju ni? So aku pun surrender je lah aku punya baju tu aku tak tak nak lah baju tu sebab je lah Sis aku pun dah macam tak ada mood sangat dalam sport direct tu pun nak keluar lah Tapi apa yang mengejutkan aku aku masuk satu area tu aku berpuasan Nama dia USC Entah macam mana aku berpuasan Benda tu ada je kat Sawai Carnival Aku baru tahu uh, USC ni dia nampak lain sikit daripada sport direct yang biasa Dulu aku gila-gila sport direct ni tapi, until a certain time, aku macam dah muak dengan Sport Direct. Barang dia, aku dah boleh predict. So, kat situ aku tengok ada macam-macam brand. Uh, antara yang menarik, minat aku, ada kasut Coke tu. Uh, crossover Coke dengan uh, Puma tu. huh, baju dia buat perempuan. Kasut dia buat lelaki. Kalau baju tu dia buat lelaki, menarik lah. Tapi, ialah kain Puma, kau tahu dia lah, kan. Tak adalah menarik sangat. And then, uh, aku tengok koleksi-koleksi kasut Fila. Dia pun mengancam. Memang aku... Terus Memang aku wow terus lah Sebab bukan nak kata lah Kasut ni even JD pun aku tak nampak And then aku tengok dia punya koleksi Converse Dia punya koleksi Essex Memang menarik Tu tak kira lagi dengan garment punya item Mem Aku pun browsing lah Area tu Memang aku tengok-tengok baju dia Sebab yalah Benda yang Memang aku jarang tengok Sebab koleksi dia pun agak unik Kalau nak compare yang biasa aku tengok So aku adalah berkenan satu baju ni Baju Fila then uh, Aku nampak satu baju jenama yang aku tak pernah dengar lah Mungkin ada setengah orang biasa dengar Lil and Scott Okay Aku pun buat research pasal brand ni Brand ni daripada UK 18 something macam tu 870 lebih macam tu Dia founded Dan sekarang HQ dia ada kat UK So aku tengok Dia punya item aku pegang Sebab aku ni agak skeptical sikit ha, Macam aku cakap tadi Aku jarang Aku rasa aku tak pernah dalam hidup aku Aku beli t-shirt 100 lebih So baju ni jadi first time Baju tu mungkin jadi second time lah So aku browse Aku berkenal dua baju ni Aku pergilah fitting So end up aku surrender baju filat tu Walaupun aku berkenal sangat Dia punya pocket design dia tu Tapi disebabkan material dia tu Bagi aku agak overprice lah RM160 macam tu Not worth it So ni lah Baju dia Basic polo off-white t-shirt so ni bukan uh, jenama Off-White apa ni colour dia dipanggil Off-White t-shirt basic polo je lah uh, simple je kalau nak compare dengan baju ni glow macam basic polo t-shirt uh, dia ada logo Leyland Scott tu gambar lang, warna emas ni uh, aku suka sebab, sebab apa? sebab dia punya material yang digunakan bila pegang tu Huh, rasa lembutnya adalah uh, 100% cotton. Kalau nak dibandingkan dengan filler tu aku rasa yang ni lagi menarik lah. So dari segi sizing pit to pit dia untuk baju ni aku tengok lebih kurang dalam 22 inci santik. Uh, lebih kurang 57 cm dia punya pit to pit. Aku rasa boleh. Ha, dia ada tagging hitam macam ni. Uh, dia akan mark kat mana sizing tu dan biasa-biasa bawah ni lah kalau kau nak tengok dia punya tagging dia dia tulis uh, ha, yang penting made in Turkey banyak item dalam tu Muslim made in Turkey lah dia tak ada made in China sangat kecuali macam barang yang mainstream apa uh, ASICS tu benda-benda uh, yang macam tu lah dan lepas aku dah settle semua payment tu aku pun tanya lah kat cashier tu sebab aku tak nampak logo surau ke so dia pun cakap okey Aku kena turun bawah balik. Baru aku boleh jumpa surau. Aku pun turun bawah tu. Aku ucap lah apa. Macam kau orang biasa keluar. Nak tengok lepas movie tu kan. Kau akan masuk satu lorong yang panjang. Kalau kau keluar sorang-sorang memang seramah Sampai-sampai baru jumpa surau. Punya jauh. Aku ingatkan Pak Bukit Bintang tu dah cukup terperosok. Yang tu lagi terperosok lah. Tapi surau dah memang luas dan selesa lah. Aku tak nafikan. And then, tiba-tiba abang aku cakap, uh, why not pergi beli Jollibee kat situ. Tapi sebenarnya sebab aku kena beli tu untuk bawa balik ah, sebab so, aku nak makan dengan abang aku kat rumah. First time aku nampak dekat Jollibee, biasa orang duk share kan. Oh, nak beratur berjam-jam makanan tu habis, makanan ni habis. Ya, yeah, aku tak nafikan Kena ada ramai orang. Tapi, bagi aku, convenient. Kau nak boleh order kat uh, mesin tu ataupun kau boleh order direct. Memang aku datang-datang aku terus order. Order ni memang banyak lah aku tengok. Tapi orang tu at, least kudus lah aku cakap untuk waiter-waiter dia yang melayan aku dengan sabar. Sebab dia lah BBNU baru nak rasa Jollibee kan. So aku tanya lah menu apa. Tu pun aku dah buat research sikit. So aku nak spaghetti yang burger and then aku nak ayam dia lah. So aku pun balik makan kat rumah. Uh, aku suka idea idea dia. Uh, untuk spaghetti tu bagi aku agak overrated. Sebab bagi aku sepanjang hidup aku lah. Aku makan spaghetti bolognese paling sedap sikit resepi lah. Tak dinafikan. Nampak simple. letak pula mee ball memang mantap lah. Buka sos daripada tin lah. Untuk Jollibee ni aku boleh cakap dia punya spaghetti dia manis-manis sikit. Aku suka konsep ayam dia tu cincang dengan dia punya gravy tu. Yang mashed potato punya kuah tu. Dia asing kan? And then sebenarnya aku terlupa tau. Aku tak nak ambil set sangat. Aku tak perasan. Actually Benda tu datang sekali ke tak? Aku sampai-sampai rumah dah ada benda tu Alhamdulillah lah So aku pun makan Aku boleh cakap Aku suka ayam original dia Spicy dia aku tak berkenan lah First bite aku Datang kat lidah Aku tak makan pedas Dan bagi aku pedas dia tu Agak keterlaluan Dari segi yang burger Aku boleh rasa Bila makan yang burger tu Aku teringat sikit lah Colonel burger Ataupun deli burger kot Lebih kurang macam Colonel dengan deli tu aku rasa agak akan lah Ha, rasa dia lebih kurang macam tu je lah So itu saja aku punya vlog day one Untuk cuti sekolah ke KL So kepada yang baru pertama kali sampai kat channel YouTube aku Jangan lupa klik subscribe Tekan button notification tu Supaya kau tak terlepas untuk episod seterusnya Terima kasih kerana sudah menonton Sehingga kita bertemu lagi Assalamualaikum